Kebahagiaan yang disangka berkekalan kian keruh secara tiba-tiba. I cerai dengan E sebab I nak kahwin dengan you. Kau nak kena belasah lagi ke? Dan persahabatan yang membawa kepada percintaan. Mungkin saya boleh cakap yang saya dah ada awak. Cinta boleh merosakkan persahabatan, Sabina. Dalam satu hari, Selasa dan Rabu, 8.30 malam. Dan tayangan perdana di tonton.com.my.